الحمد لله الحمد لله القائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صدق الله العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى فقد فاز المتقون. Sidang jemaah Jumat rahimakumullah. Dari mimbar yang kita muliakan ini, khatib menyuruh marilah bersama-sama kita bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, menjalankan secara ikhlas seluruh perintah Allah Subhanahu wa taala, kemudian menjauhi segenap larangan-larangannya. Mimbar pada hari ini akan menyampaikan khutbah yang bertajuk pengaruh akidah dalam membentuk keluarga harmoni. Akidah merupakan keyakinan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang berteraskan tauhid dan pengabdian mutlak tanpa syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Berdasarkan keyakinan inilah kita semua memahami fungsi kewujudan diri kita di atas muka bumi ini. Apa fungsi kewujudan kita di dunia ini? Tidak lain tidak bukan menjadi hamba yang taat dan mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Hal ini bertepatan dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Az-Zariyat ayat 56. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Shadaqallah. Maksudnya dan artinya, dan ingatlah, aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mereka menyembah dan beribadah kepadaku. Sidang jemaah Jumat yang dikasihi, menyadari hakikat ini adalah sangat penting untuk kita meletakkan akidah sebagai perkara utama dan penting dalam segenap aspek kehidupan. Akidah bukan sahaja berkisar soal iman dan keyakinan semata, ia juga perlu diterjemahkan dalam bentuk praktikal dalam kehidupan seharian. Hal ini karena akidah mampu merangsang dan memotivasikan diri kita dalam melaksana atau mengamalkan sesuatu perkara. Begitu banyak ayat Al-Quran yang menyatakan berkaitan antara iman dan amal soleh. Antaranya ialah ayat dalam surah Al-Bayyinah ayat 7. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Shadaqallahul azim. Maksudnya, sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh, mereka itulah sebaik-baik makhluk. Jelas perkara berkaitan akidah dan amal soleh adalah saling berkait antara satu sama lain. Jika kita lihat dalam konteks kehidupan hidup berkeluarga, akidah memainkan peranan yang sangat besar dalam mewujudkan sebuah keluarga yang harmoni. Persoalannya, sejauh manakah akidah mampu memberi kesan terhadap keharmonian hidup keluarga muslim? Sidang jemaah Jumat yang dimuliakan, bagi menjawab persoalan ini, harus kita ketahui terlebih dahulu nilai-nilai akidah yang boleh kita praktikkan dalam kehidupan kita seharian. Nilai yang pertama ialah nilai ta'budi
akidah Islam mengajarkan kita nilai sebenar sebuah pengabdian, yaitu pengabdian kepada Allah Subhanahu wa taala. Seluruh kehidupan kita boleh jadi bernilai ibadah, termasuklah hidup berkeluarga. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-An'am ayat 162. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Shadaqallahul azim. Maksudnya, katakanlah, sesungguhnya sembahyangku dan ibadahku, hidupku dan matiku hanyalah untuk Allah, Tuhan yang memelihara dan mentadbirkan sekalian alam. Memahami hakikat ini, insan dengan akidah Islam yang benar sudah pasti akan menjadikan sebuah perkawinan, beranak pinak dan hubungan kekeluargaan sebagai sebuah tuntutan ibadah yang mulia di sisi Islam. Alam rumah tangga merupakan salah satu daripada lubuk-lubuk pahala yang disediakan Allah Subhanahu wa taala dalam dunia ini. Bermula dari aspek tanggung jawab, kepimpinan, ketua keluarga, ekonomi, akhlak dan pendidikan keluarga. Kesemua itu boleh jadi nilaian pahala yang berharga buat kita semuanya. Jika perkara ini berlaku, sudah tentu matlamat keharmonian hidup berkeluarga akan dapat kita kecapi. Nilai yang kedua ialah nilai pengharapan dan kebergantungan hakiki. Akidah Islam mendidik jiwa manusia untuk sentiasa ingat bahawa hanya Allah Subhanahu wa taala tempat bergantung harap yang hakiki. Rumah tangga yang dibina berasaskan pengharapan yang tinggi akan mengukuhkan lagi hubungan kekeluargaan. Mereka tidak mudah berputus asa apabila menghadapi masalah atau musibah dalam kehidupan berkeluarga. Dalam segala hal dan keadaan mereka sentiasa merujuk dan mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Fatihah ayat 5. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shadaqallahul azim. Maksudnya dan artinya, Engkaulah sahaja, yaitu ya Allah, yang kami sembah, dan kepada Engkaulah sahaja kami memohon pertolongan. Nilai yang ketiga ialah nilai akhlak. Islam sangat mementingkan soal akhlak. Dalam akidah Islam, beriman dan mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan suatu kemestian. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat ini selain daripada menyeru umat kepada pengabdian diri kepada Allah Subhanahu wa taala semata-mata juga diutuskan untuk memperbaiki akhlak umat ini. Sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang maksudnya, sesungguhnya aku dibangkitkan untuk menyempurnakan kebaikan akhlak. Hadis riwayat Ahmad. Menjadi kewajiban kita semua sebagai seorang muslim untuk mencontohi akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebaik mungkin, khususnya dalam konteks kekeluargaan. Misalnya, sentiasa membantu istri melaksanakan tugas-tugas menguruskan rumah tangga. Sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, sebaik-baik kalian adalah yang paling baik terhadap ahli keluarganya, dan aku adalah orang yang paling baik terhadap ahli keluargaku. Hadis riwayat At-Tirmizi. Justru itu, penerapan nilai akidah menerusi akhlak sesuai sunnah mampu menyuburkan sifat kasih sayang, toleransi
dan komunikasi yang baik, sekaligus dapat membina rumah tangga yang tenang dan tentram. Nilai yang keempat ialah nilai pengorbanan. Akidah mengajarkan kita untuk mengorbankan masa, tenaga, nafsu dan emosi kita demi mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 207. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu raufum bil ibad. Shadaqallahul azim. Maksudnya, dan di antara manusia ada yang mengorbankan dirinya kerana mencari keredaan Allah semata-mata, dan Allah pula amat belas kasihan akan hamba-hambanya. Melalui nilai pengorbanan berteraskan akidah ini, jika berjaya dipraktikkan dalam konteks kekeluargaan, sudah tentu dapat melahirkan ahli keluarga yang bertanggung jawab. Contohnya, seorang suami melaksanakan tanggung jawab mencari nafkah, istri dengan tanggung jawab mendidik anak-anaknya, dan anak-anak dengan tanggung jawab menghormati ibu bapa. Jika perkara ini berlaku, setiap ahli keluarga dapat berfungsi dan membantu ahli keluarga yang lain. Hal ini menyebabkan hubungan sesama ahli keluarga akan lebih erat dan harmoni. Sidang jemaah Jumat rahimakumullah, tuntasnya sudah terang lagi bersuluh, akidah Islam merupakan perkara asas yang mempunyai pengaruh yang kuat terhadap keharmonian hidup berkeluarga. Marilah kita bersama-sama memantapkan lagi akidah Islam dalam diri kita dengan terus menimba ilmu, memahami serta menghayati peranan akidah dalam kehidupan kita seharian. Ketahuilah, membangunkan masyarakat Islam yang cemerlang dan unggul adalah bermula dari institusi keluarga. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi at-tarihin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa alamu anna Allaha amarakum bi amrin azim, amarakum bis salati wa taslim ala nabiyil karim. Faqala Allah ta'ala: Inna Allah wa malaikatahu yusallu 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amin ya rabbal alamin. Allahumma fil lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzilir rahmah wal barakah wal hidayah was salamah was sakinah was sihhatat daimata ala malikina kebaduli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung, wa kadzalika ala fahamatir raisil a'la, tuan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sabah,
واجعل اللهم هذه البلدة وسائر بلاد المسلمين أمينة مطمئنة إنك رؤوف رحيم اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر والمهن والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلم عامة إنك على كل شيء قدير. Ya Allah, selamatkanlah saudara-saudara kami yang tertindas di bumi barakah khususnya Palestina. Kasihanilah mereka dan limpahkan gugusan rahmat-Mu ke atas mereka. Ya Allah, naungilah kehidupan kami, negeri dan juga negara kami. Hiasilah diri kami dengan sifat-sifat terpuji dan jauhi kami daripada sifat-sifat yang terkeji. Jadikanlah kami dan daripada keturunan kami orang-orang yang istiqamah, mendirikan solat secara berjamaah, menunaikan zakat, berpuasa dalam bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau redai. Sesungguhnya hanya kepadamu jua ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ibadallah. Alhamdulillah. Inna Allah ya'muru bi'adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun fazkurullahal azim yazkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'alhu min fadli yu'tikum wa la dzikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah. الله أكبر الله أكبر